Soal ini bukan soal politik. Tak perlu kita nak buat tema Hari Merdeka yang lain lah apa. Yang penting ialah kita ni orang Islam. Dan orang Islam wajib tunaikan janji kita. Tak kira sama kita barisan ke, belaksana ke, kita beragama Islam, wajib kita tunaikan janji kita. Jangan main politik. Dan kini kau menjadi legenda. Sama ada ini pentanda bumi Terengganu ini kekal di pangkuan Barisan Nasional hendaknya. Bila kita sebut tentang soal akhlak ini, apabila kita janji, maka Islam mewajibkan kita bila kita buat sesuatu janji itu, maka hendaknyalah janji itu ditepati oleh kita. Kita sebagai insan, kita berpegang janji kepada Allah untuk melakukan yang sebaik-baiknya seperti mana perintah Allah kepada kita. Kita sesama manusia pun ada janjinya. Kerana janji merupakan sendi pada masyarakat. Kita lebih suka pada orang yang menepati janji daripada orang yang mungkir janji. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, sebagai sebuah kerajaan, kita berani nyatakan, kita berdiri atas prinsip bahawa kalau kita janji, kita akan tepati janji kita. Ini kerajaan. Kita bersedia ditolak oleh rakyat jika kita tidak tunaikan janji-janji kita kepada rakyat. Dalam soal ini bukan kita main politik. Kita tak boleh cakap tapi tak buat. Mengelaklah. Jangan takut. Bukan tema kita ini, bukan tema politik. Tema berpaksi kepada prinsip Islam, pada hukum Islam. Sebab kalau kita tak tunaikan janji, Tuhan kata kita munafik. Kita sebagai kerajaan, kita berani kata, kita berjuang untuk menepati janji kita kepada rakyat. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita meneruskan perjuangan kita, memberi kepercayaan kepada kerajaan. Yaitu kerajaan yang berpegang pada prinsip, kalau kita janji, kita tepati janji kita. Mudah-mudahan majlis kita dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini, Tuhan akan memberi kita barakahnya. Dan insyaAllah kita akan teruskan perjuangan kita sehingga Malaysia akan muncul sebagai negara Islam pertama dimartabatkan sebagai sebuah negara maju.